saya pilih bidang Unify ni sebab dia lebih fleksibel. So saya set my own time. So bila saya nak bila kita work hard, kita dapat profit yang sangat tinggi, yang cantik. Dan bila kita perlu, sometimes kan kita ada masalah family, masalah apa, kita boleh, masih kita ada masa untuk semua benda tu. So we set our own time, we set our own income. That's why I choose this field lah. Okay, SNS, orang atas dia bagus. So I masuk, I nak claim, nak payment lah, oh, senang lah. So dia punya admin semua pun okey lah, mudah lah I punya kerja. Sebab tu I pilih SNS lah. Reputable 咯，就是他有那个名誉或者是信誉在那边啦。也是在这个行业里面，我是看到他在我做印之前是看到有很多 agent 也是 join SNS， 然后他在这个行业是很久了，所以如果我们要选择一个公司partner来讲的话，是当然是希望是跟一些比较在这个行业比较长久的，然后的公司一起合作咯。然后当然在这边也是收获很多啦，因为 本身 SNS 的 support 之类都是很好，然后就是 Brenda 跟 Nelson 也是 support 我们很多。如果可以的话呢 ，SNS 有在，我们就希望都可以跟 SNS 一直就是长长久久下去啦。I love SNS 啊。Okay, during MCO, seperti industri lain juga, kita juga ada hadapi cabaran untuk berjumpa dengan customer. And then kita juga menghadapi cabaran daripada segi mendapat pendapatan lebih. Dan di sini TM adalah satu solution kepada saya, di mana pendaftarannya sangat mudah. Dan di situ kami dapat membina satu pendapatan yang tidak perlu lagi saya jumpa customer di luar. Okey, ini adalah soalan yang menarik bagi saya. Kerana apa? SNS telah memberi kami satu guide yang daripada saya zero to hero lah untuk menjadi satu agent yang luar biasa lah. Sebenarnya saya tidak tahu bagaimana nak menjalankan perniagaan ataupun menjalankan menjadi seorang freelance lah untuk pendaftaran PM ni. Tapi bila once saya menjadi salah satu keluarga SNS, SNS telah ajar kami bagaimana untuk membuat pendaftaran dan sistem sistem pendaftaran pun sangat menarik, cepat dan terurus dan mendapat respon yang baguslah daripada feedback customer lah. Kita sekarang sedang menghadapi pandemik yang kita pun tak boleh lari di saat 2021 ini. So saya sarankan kepada orang luar sana, okay, jadilah salah satu ejen pendaftaran PM Unified under SNS. Kerana hari ini bukan sahaja career sahaja yang kita boleh dapat. Hari ini daripada segi development diri pun kita akan dapat. Kita juga bergerak dalam keadaan berkumpulan. SNS is best. We'll be right back.